Kita buat umai tengok Zat. Zaman selepas kepada kejatuhan Bani Umayyah. Selepas zaman Bani Umayyah tuan-tuan, berlaku satu peperangan. Tuan-tuan ingat tak tentera Mongol? Pernah dengar tak tentera Mongol? Kau kenal kan? Siapa dia yang panglima yang paling masyur? Genghis Khan. Ha. Adik-beradik Kublai Khan. Genghis Khan tuan-tuan Tentera Mongol ini Kalau didescribekan -di Dibawa main ke ada dia punya sifat-sifat tentera Mongol ini Tuan-tuan kalau kalau tuan-tuan bayang dia punya, dia punya keadaan tu memang menggerunkan lah. Dia pemain dari Indo-China tuan-tuan. Dia turun daripada bukit, belah-belah bukit, dari belah pergunungan Indo-China, turun main. Main, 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 main ni. Main pula, dia pa ni, tubuh badan dia pa, besar dia, Tinggi dia sama tinggi kuda Lari dia selaju kuda Bukan seorang tau Ramai memang macam tu Tuan-tuan, dia -tuan, main turun main Dia jarah, dia main Dia mula menyerang daripada kawasan atas Start daripada belah-belah Rusia Turun, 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 turun main Sampailah ke Baghdad Maknanya dia turun tu macam orang ambil pisang lenyek eh macam buat cok kodok kan pisang ambil tu eh tekan bawah tu eh penyek macam tu lah tentera Mongol dia lenyek daripada atas sampai ke bawah dia masuk tempat tu confirm tempat tu pandang jarak pandang terkukuk dia bukan takat kata bunuh orang tapi dia akan musnahkan semua kalau ada rumah rumah dia bakar kalau ada tempat apa, -apa pun semua habis Sampai turun ke kota Baghdad pada masa itu, seorang khalifah bernama Al-Mu'tasim. Khalifah Al-Mu'tasim pada zaman tu tuan-tuan, khalifah ini telah pun pada masa tu disebutkan bahawa istana khalifah ni dah mula masuk unsur keduniaan dah. Orang Islam kuat pada nama tapi dia punya jiwa dah sudah tidak kuat dah dah mula masuk dah dan ada yang mengatakan tari menari pun dah ada dalam istana dah pada masa tu Khalifah Al-Muqtasim bila mana dia masuk tentera Mongol masuk tentera dia jarah habis semua dalam tu dia bagi perancok semua dalam tu dia bunuh semua sekali hatta kanak-kanak pun dia bunuh perempuan pun dia bunuh semua sekali Tuan -tuan, dalam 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 sirah tarikh Baghdad dia cerita balik macam mana tentera Mongol ni masuk, memang menggerunkan. Tuan-tuan, ada orang sampai orang Islam yang hak saki baki yang selamat ni, lari masuk bawah kolong-kolong bawah tanah ni. Duduk bawah tanah tuan-tuan, mereka selamat. Tapi di atas mereka ni, penuh dengan himpunan-himpunan timunan-timunan mayat ni. Mayat yang mati ni, membusuk sampailah tuan-tuan, penyakit dah mula tersebar angin bawa pi penyakit sampai tersebar sampai ke belah-belah negara-negara tepi ni semua tu adalah orang-orang Islam lah kau yang selamat siapa dia pada masa tu Kristian sebab dia ada pakatan dengan tentera Mongol yang selamat Kristian selamat pada masa tu tuan-tuan keluar depan ni lepas tentera dah keluar habis dah mai rombongan dari luar ni mai singgah ke Baghdad memang cukup cukup memang memang tengok terkejut dah tuan, tuan tiga negara tiga tempat yang disebutkan oleh Piramli kalau perasaan lah. tengok Piramli tak? Ya? kau tak tengok baiknya ya Allah saya lah dulu du dulu dulu, punya cerita lah kan Kamak Piramli tuan, tuan tengok tak cerita apa cerita Uh, Ali Baba Bujang Lapuk kan kan bila Piramli kan dia pencuri kan dia dia penyamun kan dia duduk dalam gua habis tu dia kata dekat sajen dia Ibrahim pendek dekat sajen sajen pergi ke bandar kau pergi ke kota Baghdad pi pangkah rumah Kasim Baba kan Ah, uh, dia tu pi pangkah jamban tulah tuan-tuan dia sebut Baghdad satu Nombor dua, Piramli sebut kota Damsyik. Nombor tiga, dia sebut apa? Isketambola, Istanbul. Tuan-tuan, tiga-tiga ni adalah kota umat Islam yang khalifah pernah terdiri di situ. Itu kota yang sangat masyur pada masa tu, tuan-tuan. Ni nak pergi mana ni? Nak pergi Baghdad. Pasal apa? Baghdad, kota umat Islam kota umat Islam. Tuan-tuan, meriah Baghdad ni Firamdi gambarkan dalam ke dalam gambar dia, Baghdad ni dengan pasar dia, dengan rumah orangnya, dengan cantiknya, Firamdi gambarkan macam tu. Sibuklah bandar ni. Tuan-tuan, akhirnya jadi padang jarak padang tekukuk. Habis semua. Mai mamai se romongan luak ni main tengok terkejut. Tuan-tuan, keluar mai hak yang mana saki-baki ni? dah macam tuan-tuan dah nampak ni depa ni macam hantu dah rambut pun boleh macam jadi terkejut muka muka jadi, apa traumatize trauma dah tengok-tengok apa tak ada muka pun boleh macam dah tuan-tuan ni berlaku di zaman tu khalifah muqtasim depa tak bunuh depa tak pi pancung ke apa tak tapi apa depa buat Genghis Khan pang, bawa main depa heret apa muqtasim main depan Genghis Khan pijak muka sampai mati nak menunjukkan hinanya Khalifah Islam pada masa tu Dia hina Khalifah Islam sampai macam tu Dan mula pada saat itulah Orang Islam yang mana kanak-kanak ni yang dia tangkap Dijuai Mongol juai Allah takdirkan seorang bernama Mahmud Qutus Seorang budak Mahmud Qutus ni seorang budak Dia muncul tuan-tuan Dia ni anak pada raja Kepada satu negara yang dijarah oleh Oleh tentera Mongol Dijuai di kota Damsyik Tadi Baghdad, sekarang Damsyik. Dijual di kota Damsyik, tuan-tuan. Damsyik ni kota ilmu. Damsyik ni kota ilmu. Tuan-tuan buat macam ilmu macam Darul, Darul Faizi ni, tuan-tuan. Ha, buat macam Damsyik. Ni dah macam Damsyik ni. Tengok pengajian tak berhenti ni. Sungguh ni bukan nak melorok. Tengok dia dua kat depan tu. Tu dia. Yang besar. Tu jadual in in the jadual. Yang out of jadual. Belum kira lagi. Mana pek sungguh-sungguh Tuan-tuan, kota damsyik, kota ilmu Pi pagi Lepas subuh Sebelum subuh, satu pengajian Lepas subuh dia pun boleh pergi ronda tau lah. boleh, boleh pergi ke tempat ni pergi rumah kawan ni pergi rumah kawan ni pergi mengaji pergi rumah syekh ni pergi mengaji main zuha sekejap lagi pula pergi mengaji rumah kawan rumah syekh ni kota tu jadi kota macam pergi ziarah rumah syekh untuk mengaji tak berhenti tu dia pergi kota ilmu Mahmud putus dia pada masa tu dia ni dibeli oleh seorang ulama Damsyik. Ulama Damsyik beli dia, asuh dia, asuh dia betul-betul dan tuan-tuan, dia ni pi mengaji dengan seorang lagi syekh guru pada tok guru ni yang bernama Sultanul Ulama Aizuddin bin Abdul Salam. Dah dengar nama dia kan? Dah nama dengar, dengar nama ni. Sultanul Ulama. Ada dua tuan-tuan. Sultanul Ulama maksudnya ulama yang paling besar sekali, ulama agung. Kalau terbalik perkataan dia ulama usultan lagi-lagi. Dia sudah tukarlah. Sultanul Ulama maknanya ulama ni dia ulama yang agung, dia tak ada. Kalau benda tu betul-betul benda salah salah. Tapi kalau ulama usultan maksudnya apa? Ulama ni dimiliki oleh sultan. Dia kena ikut Sultan macam cakap. Tapi Azuddin bin Abdul Salam adalah Sultanul Ulama. Dihantar pada Azuddin bin Abdul Salam. Azuddin bin Abdul Salam asuh dia. Sampailah kawan ni satu hari mimpi. Bermimpi jumpa dengan Rasulullah dalam mimpi dia. Nabi kata dekat dia. Wahai Muhammad Qutus. Kamulah orang yang akan mengembalikan semula maruah Islam. Kamulah orang yang akan mengalahkan tentera Mongol. Masuklah kamu ke kota Mesir Pi Mesir dulu Baru kamu akan menang Dia duduk dekat Damsyik, jauh Mahmud putus pihak bang dekat Tok Guru dia, Azizuddin bin Abdul Salam Wahai Tuan Saya mimpi gini dan gini dan gini Jawapan daripada Azizuddin bin Abdul Salam adalah Sesungguhnya mimpi Rasulullah itu benar Kamulah orangnya Kamulah orangnya yang akan membuka membuka kembali akan mengangkat kembali dan maruah Islam, kamulah orangnya. Tuan-tuan, Aizul bin Abdul Salam start daripada orang Islam duk kena jarah duk kena habis tu. Dia punya pengajian dia tiap-tiap hari adalah tajuk jihad. Angkat tajuk jihad. Jadi dah terpadam dalam dah dalam terpendam dalam hati Mahmud Qutus ini tentang jihad. Tuan-tuan, orang bukan Islam cukup takut dengan perkataan ni. Saya ingat tuan-tuan di Mesir dulu saya duduk dalam mak mengaji dulu. Pernah berlaku sekali ya. Eh? Uh, selepas berlaku peristiwa apa 11 September. Kan 11 September yang yang meletup kan. Pi apa uh, WTC World Trade Center. Meletup kawan ni apa di di Mesir pihak Universiti Al Azhar. Tu Al Azhar Mesir. Mai satu satu surat daripada kerajaan US minta kepada Universiti Al-Azhar supaya pengajian fiqh ni boleh semua tapi tolong buang tajuk jihad kan dalam kitab fiqh dia ada kitab ut dia ada kitab ul-jinayat kitab munakahat dia ada kitab muamalat kan kitab jihad dia suruh buang pasal apa dia kata sebab orang Islam bila duk pengaji bab jihad ni dia jadi jihad dah lah Ha. Dia suruh buang. Tapi jawapan daripada reaktor Al-Azhar memberi tamparan balik pada muka US. Sebab apa dia tahu Universiti Al-Azhar kalau dia yang buk, dia yang buat keluar kata ya seluruh Malaysia seluruh dunia kena buang kata ni orang akan ikut. Orang akan follow sebab apa Universiti Al-Azhar adalah tempat rujukan. Darul Ifta semua duduk kat sana. Tuan-tuan dan -tuan, puan rahmati Allah sekalian, jadi jihad diterapkan pada masa itu pada, pada Mahmud Qutus dan juga rakyat-rakyat Damsyik pada masa itu. Tapi pendek kita nak pendekkan cerita berlaku sedikit uh, kegoyahan siasah pada masa itu di Damsyik menyebabkan uh, Azuddin bin Abdul Salam berhasrat nak pindah ke Mesir. Jadi, jadi jadi cerita nak pindah. Maka dia minta izin kepada bapa bapa angkat dia kata nak bawa uh, dia nak ikut Azuddin bin Abdul Salam. Bapa angkat kata apa silakan pergi ikut. Tuan-tuan bila ikut tuan-tuan maknanya seolah-olah perjalanan itu telah pun sampai tahap dia dah ada di Mesir. Nak membenarkan mimpi Rasulullah tadi itu. Sampai di Mesir first kali dia dia punya dia punya tindakan apa? Dia masuk dia join tentera Mesir. Prebek bawahan. Ikut perang dengan tentera Mesir. Kemudian tuan-tuan main naik atas sikit dia naik pangkat. Naik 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 sampai duk di atas jadi panglima perang. Panglima perang tentera Mesir. Dan naik lagi atas tuan-tuan, tiba-tiba berlaku sikit pergolakan politik pada masa tu dengan kerajaan Mesir. Kerajaan yang ha raja duduk yang duduk di atas ni dijatuhkan, tuan-tuan. Rupanya Allah nak angkat kawan ni. Mahmud Qutuz ni. Safiyuddin Mahmud atau Salah apa dia panggil apa? Ma? Saifuddin Mahmud Qutuz. Gelaran tadi tukar nama. Saifuddin, pedang agama Mahmud Qutus naik di raja tuan-tuan ni, ni saya pendekkan cerita kalau panjang cerita, panjang lagi lah naik jadi naik jadi raja tuan-tuan, dia naik jadi raja apakah dia pendekatan tuan-tuan di sini dia asuh dengan para alim ulama anak-anak sini dia asuh dengan alim ulama, percayalah tuan-tuan, dia keluar esok ni pun inilah frame dia, inilah frame dia akan buat dia keluar frame ni. Frame ni dia akan keluar, dia akan sampaikan kat orang luar pun benda ni juga. Mahmud Qutus dapat didikan daripada Izzuddin bin Abdul Salam tentang jihad. Dia nak jadi jadi seorang raja. Tindakan dia ialah pertama sekali ialah rakyat dia wajib hafal suratul anfal. Surah perang. Wajib hafal surah anfal, wajib hafal suratul taubah. Wajib Kemudian pengajian-pengajian di setiap masjid mesti mesti tajuk dia tajuk jihad. Gila tak gila? Hu. Uh, kalau Malaysia buat lagu tu, tempat tu dia cop tweet ekstrem, ni bakal-bakal semua bakal-bakal a -bakal, uh, terori sebelah teroris belakalah, kan? Tapi dia ni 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 perintah daripada raja ni, wajib mengajak tajuk jihad. Kemudian dia panggil semua alim-alim ulama mai kumpul dekat dia, setiap khutbah kamu ni semua ni ulama-ulama ni kena masuk setiap pelusuk kampung pelusuk negeri pelusuk negeri pi semua semua tempat masjid-masjid kamu pi kamu kamu hanya boleh khutbah tajuk jihad Allah dan khutbah tak mau pergi baca sesungguhnya kami kita bersama-sama menggunakan apa yang ada kat kita tak mau tu imam sempit mata sepumen pun tak mau yang turun bawah tu angkat naik dia naik tahu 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 dia tak mau dia tak mau dia nak hak yang pin naik tu memang tentera perang tu ya, memang angkat wah wow, wah wow, wah wow, wah wow, mau jerat macam tu biar yang pi khutbah tu pun muka merah padam kenapa? apa nak mengangkat semangat orang Islam tuan-tuan ni nak kata didikan ni raja nak didik rakyat ni selang tak apa lama tuan-tuan mai tiga orang tiga orang panglima tentera Mongol dihantar mai ke Mesir bawa mai satu surat pada masa tu Genghis Khan dah tak ada dah cucu dia ganti bernama Hulagu kalau dalam dalam kitab Arab dia panggil Hulagu Hul Hulaku Hulaku Tuan, tuan mai kawan ni dia duduk hantar surat kandungan surat dia apa Ya Safiyuddin Mahmud Qutus wa Ya Saifuddin Mahmud Qutus kamu adalah orang yang diangkat jadi raja surat ni diutuskan oleh panglima angkatan kami yang tertinggi kepada kamu kami adalah orang yang apabila memasuki mana-mana tempat kami akan memberikan keamanan kepada mereka jika mereka beri keamanan kepada kami konon-kononnya oleh yang demikian serah dah diri kamu kepada kami ataupun kamu terpaksa menghadapi kami haa, menghadap kami Tuan-tuan, dia -tuan, nak suruh tunduk pada kerajaan Mongol lah. Mahmud Kutus kata apa? Baik, kalau begitu, bagi tempoh sehari sahabat, hampa tiga orang tidur masa saya dulu. Tidur lah. Bagi tempat dia rehat, tidur semua, kami nak bermesyuarat dulu. Persidangan kabinet, bukan kabinet ha, biasa-biasa. Persidangan kabinet, semua alim ulama. Ketua ada siapa dia? Tok Guru. Sultanul Ulama Azuddin bin Abdul Salam ketua raja tanya sekarang ni apa jawapan nak bagi kepada tentera Mongol tapi kita tahu jawapan daripada dia mesti kita perang jawapan daripada Saifuddin ni mesti perang tapi oleh kerana ada alim ulama dia kena dahulukan alim ulama punya pandangan nampak tak tuan tanya pada alim ulama dulu apa pandangan semua Pandangan semua 100% Kita bertemu dengan mereka Perang habis-habisan Ni tuan Ni jawapan dari pada ulama tu apa Memang ni memang nak perang semua Tuan-tuan Bila perang Dia keluar mai Panggil tiga-tiga orang ni Mereka duduk depan dia Sekarang ni jawapan kami ialah Perang Tiga-tiga ni gelap Betul eh perang? Perang oleh yang demikian kamu tiga-tiga orang memang tak keluar masa Eh? Tuan-tuan, dalam sistem peperangan ni kalau mana-mana utusan kira dia panggil dia panggil apa? legasi kerajaan lah. Ha, legasi kerajaan dia panggil apa? Ada istilah dia. Duta lah macam duta ni. Kalau sampai ke hari ni tau, kalau duta kerajaan mana-mana tempat, kalau dia kena apa-apa dalam negara tu, memang akan jadi memang memang memang, memang tak eloklah. Memang dia istilah dia perang utusan mana-mana yang -mana dihantar kalau jadi apa-apa kat kawan tu memang teruk lah dia laku perang e, tuan tiga-tiga orang ni apa mahu kutus buat pancung depan-depan tu juga pancung tu eh kepala badan diletakkan di luar Mesir kepala diletakkan di pintu masuk pacak kat pintu masuk gerbang Mesir nak menunjukkan kata apa memang bukan kata memai, ya. memang ya, aku nak perang-perang terus dengan Hulagu dengan tentera dia tuan-tuan, tamparan kena macam serupa orang sepuk, sepuk tau Mula dari situ kempen perang ditingkatkan lagi khutbah-khutbah di masjid ditingkatkan lagi kalau biasa dia main baca apa takat-takat pegang kayu lah ni pegang pedang tu tuan eh tuan-tuan pegang pedang tu eh sekejap lagi pula main bangkit pula tuan-tuan tak -tuan. lagi main pula pengajian-pengajian ni pengajian, -pengajian, ini, pengajian, ini, pengajian ini, yang ajak perang tu eh seluruh jihad dah ni ajak perang tu dan diwajibkan semua rakyat Mesir sampai ke hari ini ya benda tu berlaku di Mesir untuk pengetahuan tuan-tuan sejak tu sampai sekarang di Mesir rakyat dia wajib mengikuti latihan ketenteraan wajib kawan-kawan saya di dalam kuliah pengajian dulu dulu saya main beli awak rambut ahli dunia rambut ambar kinting main rambut main pula awak jadi kena aku ikut ketenteraan Bik ikut latihan tentera pergi mana? pergi menembak Badan kuat ya tuan. Allahu Saya tak mau cerita, cerita bab ni. Ni peristiwa kali ke berapa wallahu alam. Ni tahu lagi. Okay, okay. <laughs> ni kira roke okay, yang ayang tu ni cerita lagi. Tentang tak apa ni tadi dah cerita. Ni potong cerita Mongol. Tuan-tuan. Bila mai hari perang hari perang dalam banyak-banyak bulan, banyak-banyak hari. Mahmud Qutus memilih Ramadan untuk keluar pergi perang. Tentu tak pelik ya? Kalau orang Islam betul-betul kata produktiviti tadi bukan menurun. Pasal apa kawan ni pilih Ramadan tengah duk puasa. Kau dia kata apa? Wahai tentera Islam. Semua hari ni orang Mesir buka puasa semua. Kita pergi perang. Tak ada. Semua tengah duk puasa, tengah perut dia tak, tak makan apa ni, makan pun sikit ya. Tak kenalah lah nasi kandang tak apa dia, tak kena. Tak kena tuan. Dia memang kalau kena nasi kandang memang menerap dulu tu ya. Dia syahid awal wei. Eh? Ni tuan, tuan ni memang keluar pergi perang waktu Ramadan. Dan peristiwa tu namakan Ain Jalut, peperangan Ain Jalut berlaku pada bulan Ramadan. Tentera Islam tu ada dekat 10,000 orang Tentera mongol dengan badan besar Gagah ni apa semua 100,000 Tuan-tuan satu ni sebahagian 10 Dah lah gagah besar Memang gila punya tentera Tapi tuan-tuan akhirnya pada round pertama Orang Islam dia asak-asak-asak Kemudian tuan-tuan Mahmud Qutus ni Dia buang dia punya Topi-topi perisai dia Dia buang tuan-tuan dia buang topi perisai dia, dia angkat pedang, menandakan kata bahawa bila seorang panglima angkat lagu tu, bermakna aku tak balik Memang eh. aku akan perang habis-habis aku tak balik eh. Dia buka tuan-tuan, tuan, -tuan. Islam tengoklah lagu tu, makin asak, makin asak. Ni cerita ni main highlight-highlight tau, main light-light saya tau. Kau cerita betul-betul tuan-tuan, <laughs> panjang. Dia ada dia ada plot-plot dia yang memang menarik, eh. memang menyedihkan kita lah. Menyebabkan tentera Mongol diundok sikit demi sikit sikit demi sikit berundok berundok lah lari terus lari dan kalah dengan kala kekalahan yang besar pada hari itu first time dalam sejarah sejarah Islam tentera Mongol kalah pada tentera Islam kalah dan start pada hari itulah kekalahan demi kekalahan kala demi kekalahan maka lenyap terus Mongol Mongol tak ada terus tinggal kat Sumakit yang berai Mongol tak ada orang setiap bicara tentera Mongol ada Tartar pun tak ada, tinggal tar.